was lucky. I found what I loved to do early in life. Woz and I started Apple in my parents' garage when I was 20. We worked hard, and in 10 years, Apple had grown from just the two of us in a garage into a $2 billion company with over 4,000 employees. We just released our finest creation, the Macintosh, a year earlier, and I'd just turned 30. And then I got fired. How can you get fired from a company you started? What had been the focus of my entire adult life was gone, and it was devastating. I really didn't know what to do for a few months. I felt that I had let the previous generation of entrepreneurs down. I was a very public failure, and I even thought about running away from the valley. But something slowly began to dawn on me. I still loved what I did. We are going to make it or break it based on whether we can provide products to higher education and services and relationships to higher education that no one else provides. And I think we ought to spend 100% of our time thinking about that. And if we can't do that, then we ought to go broke. And so I decided to start over. I didn't see it then, but it turned out that getting fired from Apple was the best thing that could have ever happened to me. The heaviness of being successful was replaced by the lightness of being a beginner again, less sure about everything. It freed me to enter one of the most creative periods of my life. During the next 5 years, I started a company named Next, another company named Pixar, and fell in love with an amazing woman who would become my wife. I'm pretty sure none of this would have happened if I hadn't been fired from Apple. It was awful tasting medicine, but I guess the patient needed it. Sometimes life's gonna hit you in the head with a brick. Don't lose faith. I'm convinced that the only thing that kept me going was that I loved what I did. You've got to find what you love, and that is as true for work as it is for your lovers. Your work is going to fill a large part of your life, and the only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work. And the only way to do great work is to love what you do. If you haven't found it yet, keep looking, and don't settle. So keep looking, don't settle. There's a friend of mine who's got a good saying, which is that starting a company is like eating glass and staring into the abyss. When you first start a company, there's lots of optimism and things are great. And then, so happiness at first is high. Then you encounter all sorts of issues and happiness will steadily decline. When my brother and I were starting our first company, instead of getting an apartment, we just rented a small office and we slept on the couch. We had just one computer, so the website was up during the day, and I was coding at night. 7 days a week, all the time. If you succeed, and in most cases you will not succeed, and Tesla almost didn't succeed, came very close to failure. I don't ever give up. I mean, I'd have to be dead or completely incapacitated. If you're trying to do something new, it's the best way to think. And now is the time to take risk. SpaceX has announced an ambitious plan to send an unmanned capsule to Mars, bringing the company's CEO, Elon Musk, one step closer to his dream of colonizing the red planet. Work hard, every waking hour. That's the thing I would say, particularly if you're starting a company. And then just work like hell. I mean, you just have to put in, 80 to 100 hour weeks every week. Other people are putting in 40 hour work weeks and you're putting in 100 hour work weeks. Then even if you're doing the same thing, you know that in 1 year you will achieve in 4 months what it takes them a year to achieve. Whatever area that you get into, given that even if you're the best of the best, there's always a chance of failure. So I think it's important that you really like whatever you're doing. If you don't like it, life is too short. I'd say, if you like whatever you're doing, you think about it even when you're not working. I mean, it's something that your mind is drawn to.
And if you don't like it, you just really can't make it work, I think. If you succeed, then after a long time, you will finally get back to happiness. For entering university, I have a lot of terrible experience, made a lot of mistakes when I was young. In my life, I never thought I would be able to speak here. I never even brave enough to say I want to be a student. So thank you for inviting me here. So this is my advice. For those young people, when you are graduate, when you just in the university, don't think about, I want to resign from the school and be another Bill Gates, because Bill Gates left Harvard. There's only one Bill Gates in the world. When you graduate, find a company. Most important, find a good boss that can train you, discipline you, and tell you what is good and right. It's more important than a good company. So, if you are 20 to 30 years old, please find a good boss. Not necessarily a good company. Of course, a good company, a good boss, even better. When you are 30 to 40 years old, try to do something yourself, if you really want to try. When you are 40 to 50 years old, do things that you are good at. After 20 years of learning, you should do something you're good at. When you are 50 to 60 years old, spend your time supporting young people. When you are over 60 years old, spend time with your grandchildren. If you stay with them, you will be full of energy. And young people are the solutions for tomorrow. Young people are the solutions for all the worries. Advice I give to the young people is also the advice I give to myself, that nothing is easy, nothing is free. If you want to be successful, you have to pay the price. You know, the early days, Alibaba had no money, no revenue, nobody pay us. After 18 years, Alibaba become today's size. Yeah, we are lucky, but we work much harder than most of the people. We never sleep well and sound in the evening. I traveled last year 867 hours a year in the plane. I'm working hard, my team worked very hard. 18 years, we work like a normal company of 70 years. Day and night, nothing is free, nothing is easy. You have to think different, you have to do different. For example, you know, the early days in my company, when some ideas come to my desk, Jack, this is a great idea, and I look at everybody say it is a good idea, I normally throw it to the rubbish.
because everybody say this is good, then all the other people think of it. If everybody say this is going to be very tough, I'm very interested in that tough question, and I pick up and say, how can we do in a different way? This is to be unique, to be different. And third, this is my advice, and this is also I'm telling myself every day. Today is very tough. Tomorrow is tougher. The day of tomorrow is beautiful, but most people die tomorrow evening. You have to work very hard. Every tough days, every tough situations, problems you meet, that is the training of yourself. When you graduate from your school, you just start your career of learning. When you got a PhD diploma or bachelor diploma, this is just a certificate. Your real challenge is when you leave the college, the real life starts. The real exam starts. The real test starts. That's life. Kita ada knowledge, saya fisikkan dengan saya bantu. Karena bantu, jom sama dengan saya. Saya akan bantu you, ada benda yang kena diawalkan dan ada benda yang kena dimana nak kena kerja. You bayangkan, in video nak collect data, plus, you dah boleh dapat bang 1, bang 2, bang 3, bang 4, bang 5. Program ini sangat bermanfaat dan membantu saya dalam memahami situasi dan perjalanan saya untuk saya menyiapkan perjalanan penulisan saya berkaitan dengan tesis saya. Hari ini saya belajar cara tesis management, cara untuk kita membahagikan masa dengan yang baik. Banyak sangat input yang dapat hari ini. Contohnya macam mana kita nak set mind kita untuk GOT. Bukan sahaja GOT tetapi GBT. Dan kita akan grad dengan lebih cepat, mempercepatkan perjalanan thesis kita. Boleh ke boleh, because kita ada session yang khusus sangat special, yang mana kita akan bantu anda untuk engage dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan bacaan zikir. Boleh ke boleh? Syukur pada Allah Ta'ala sebab saya dah bantu 1,000 orang lebih pelajar master PhD yang datang ke all over Malaysia. Dan hari ini kita berikan mereka motivasi, kita berikan mereka strategi dan kita berikan mereka tips bagaimanakah mereka boleh gerakkan thesis mereka 10 kali ganda. Dan yang paling best adalah kita bantu mereka macam mana untuk design journey master PhD mereka untuk gandakan kepada 10 kali ganda. Dan bagi anda yang belum hadir seminar saya, saya invite anda, saya jemput anda untuk hadir bersama dengan saya untuk saya bantu anda supaya anda dapat tingkatkan thesis master PhD anda kepada 10 kali ganda. Jumpa saya untuk seminar akan datang. Anda genius master PhD strategist. See you there. Saya mengikuti program Platinum. Banyak sangat cabaran yang saya lalui. Sebenarnya sebab saya dah tahun keempat. Progres saya selepas saya proposal defense, saya memang langsung tak sentuh. Saya hilangkan mana-mana dah. Pasti yang rendah, kepahaman terhadap itu agak rendah. Tapi selepas saya masuk Platinum ni sebenarnya kita ada 24 jam dan kita tak perlu pun, kita kerja-kerja rutin kita. Sebab hari tu doktor ada bagi waktu cabaran saya yang terbesar bila saya tidak dapat mengagihkan masa dengan baik dari kerjaya saya dengan isteri saya. Solusi tu sebenarnya solusi yang bagus. Maknanya saya akan habiskan dulu kerja-kerja saya, kemudian terus pergi tengok thesis saya.
Program Dr. Cat ni memang unik. Sebab tu dikatakan guru nombor satu, master PhD strategist nombor satu Malaysia kan. Sebab tak ada orang lain lagi yang buat macam ni. Dan apa yang Dr. Rocket bantu ni ialah pengalaman, hasil daripada pengalaman dia bersama dengan 60,000 student master PhD. Jadi dengan pengalaman-pengalaman tu, dia dapat bantu kita dapat formula kepada kita proses tu. Jadi proses tu yang susah nak jumpa tu, pengalaman yang sangat-sangat berharga. Jadi proses ni bila saya ikut, boleh lah kan, daripada kita kosong, daripada kalau kita tengok tahun lepas, 2 tahun lepas, kita tak ada progress kan. Ini dalam masa 6 bulan, bayangkan saya dah pun berjaya menghasilkan 9 draft dan hari ini sudah ada 306 pages. Dan kalau kita kumpulkan daripada draft pertama hingga draft 18 ini, sudah ada 1439 pages. Sebenarnya kan yang saya suka sangat dengan Dr. Ken ni adalah dia punya RRD. Yang tu yang paling saya suka sekali, RRD. Alhamdulillah. Memang RRD memang sangat-sangat bantu ni RRD. Masa sangat bantu, saya ada 3 RRD dan masa betul-betul guna dia fully utilize. Dan yang kedua adalah ARMP chat. Memang sangat bantu sebab dua ni macam kawan adik-beradik. Memang dia akan gerak serentak. Dan seterusnya adalah TM168. Memang sangat membantu sebab ia memang kata mengatur kita punya perjalanan, terutamanya masa saya bekerja dulu. Saya memang syukur alhamdulillah picit sangat. Dan apa yang saya nak capai selepas ni adalah saya cuba beri komitmen yang terbaik sebab saya nampak Dr. Rocket berubah tremendously daripada macam mana saya tahu jumpa Dr. Rocket sebelum ni pada tahun 2018 hujung tahun dalam the last startup. Dan sampai sekarang memang sangat berubah dan saya memang nak beri komitmen terbaik untuk saya sama-sama seiring dengan Dr. Rocket apa Dr. Rocket beri, dan saya sambut dengan komitmen terbaik, insyaAllah. Saya belajar di University of Cambridge, Dok. Alhamdulillah. Saya dalam proses menamatkan saya punya second year PhD di University of Cambridge. Sebenarnya mobility kita agak terhad di mana kita banyak perlu menulis secara masif lah, tetapi tak sempat. Jadi saya risau jadi begitu. Lepas tu dah 2 tahun setengah tu saya dah risau kerana thesis tu tak bergerak lagi, tapi data dah ada. Jadi saya nekat untuk cuba cari program atau mencari seseorang yang boleh bantu saya. Dan akhirnya pada Disember 2019 ada lalu satu app Dr. Rocket ni. Saya sebenarnya tak pernah tahu Dr. Rocket ni, siapa Dr. Rocket, okay, apa program Dr. Rocket. Jadi saya tengoklah dan sebenarnya advertisement tu lebih kepada program Simon Dog yang ada pada, saya tak tahu, saya ingat dia one off tapi dalam kelamaan baru saya dapat tahu sebenarnya benda ni ada, setiap hari ada dan saya lihat program ni adalah benda yang kenalah dengan apa yang saya cari. Alhamdulillah, memang saya telah ikuti Morning Dog tu sebenarnya daripada awal Januari Dog, sebelum saya hadir program nak buat thesis. Jadi itu yang ada iklan dalam TikTok tu tentang program nak buat thesis. Jadi itu yang saya terus nekat lah untuk join, dan saya rasa ini yang saya cari. Saya yakin benda ni boleh beri impact pada saya dengan program nak buat thesis. Okay. Kaedah yang paling baik bagi saya adalah secara online. Jadi saya buka hati saya, buka minda. This is the best way untuk learning. Dan bagi saya ini bukan untuk saya tau, bagi orang lain pun tak tahu. Sebenarnya this is the best learning medium ataupun mekanism. Jadi go through je, layan je. Baik, sebenarnya thesis saya tu dia sekadar berada di first year thesis. First year kita kita panggil first year review. Itulah sahaja yang ada, 50 pages yang ada. Jadi selepas balik nak buat thesis tu, saya dah ada satu mentality yang bagus terhadap thesis ni. Dan menariknya kita diajar tentang bagaimana rutin-rutin. Contohnya 11 rutin pagi, yang patut pelajar master PhD lakukan. Dia benda ni tak berat, dia simple je. Jadi bagi saya dia lebih pada latihan kepada diri kita lah untuk buat dia tiap hari. Dan balik daripada nak buat itu, macam terus buat lah. Kita terus buat, 2020 kita terus buat. Okay. Dan saya rasa benda tu banyak impact lah kepada diri kita, kepada personal life. Okey, apabila saya hadir RIC 1 dong, jadi alhamdulillah achieve 197 pages. Jadi selepas RIC 1 saya terus buat second draft
satu kepada RSC 2 dok. Saya berjaya hasilkan alhamdulillah draft ke-16 kalau untuk rekod pada siap pada 7 September 2020. Wow. Alhamdulillah pada 11 hari bulan lepas baru-baru ni saya telah berjaya menyiapkan draft ke-25. Subhanallah, dahsyatnya. Ladies and gentlemen, from Louisville, Kentucky, wearing black tie, Mr. Cassius Marcellus Clay. His classic poem, I Am the Greatest. This kid's got a left. This kid's got a right. If he hits you once, you're asleep for the night. This kid fights great. He's got speed and endurance. But if you sign to fight him, increase your insurance. I am the greatest. I told you, I'm the real champion. I am the greatest. The greatest of all time. As you lie on the floor, all the ref counts 10, pray that you won't have to fight me again. He is the greatest. The greatest of all time. This brash young boxer is something to see. And the heavyweight championship is his destiny. I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. He can't hit what he can't see. Float like a butterfly and sting like a bee. I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. He can't hit what he can't see. Float like a butterfly and sting like a bee. I have wrestled with an alligator. I done tussled with a whale. I done handcuffed lightning, throw thunder in jail. That's bad. When I say two, third. When I say three, don't bet against me. I'm a man of my word. The man's in trouble. I'm gonna show you. I know you got it, but the man's in trouble. I'm gonna show you how great I am. I'm gonna show you. I'm gonna show you. I'm gonna show you how great I am. How great I am. This brash young boxer is something to see. And the heavyweight championship is his destiny. I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. He can't hit what he can't see. Float like a butterfly and sting like a bee. I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. He can't hit what he can't see. Float like a butterfly and sting like a bee. Wait till you see Muhammad Ali. I told you, I'm the real champion. I'm the champion of all. I can back up any word, and I whoop any man in the world, and I want anybody out there on TV to know it. I am the greatest. Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Pagi yang disyukuri. Pagi yang luar biasa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Syukur. Kita semua kepada Allah Subhanahu wa Taala.
kerana Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi memberikan kesempatan kepada kita semua saat ini untuk lebih banyak mendengar kebaikan, untuk lebih banyak melihat kebaikan. Dan pastinya apabila kita lebih banyak mendengar kebaikan, kita lebih banyak melihat kebaikan, kita minta dan kita merayu kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Subhanahu Wa Taala bantu kita untuk mencatatkan lebih banyak perkataan-perkataan baik yang pada akhirnya nanti ia akan menggerakkan kita untuk melakukan tindakan-tindakan betul, bukan untuk manusia pandang kita tetapi untuk Allah Subhanahu Wa Taala pandang kita pada hari Yaumul Mahsyar. So pagi ni anda boleh komen apakah perasaan anda. Beberapa hari sahaja lagi kita akan melangkah masuk ke tahun 2021. Okey. So apakah perasaan anda untuk masuk dan melangkah tahun 2021? Dan kalau dalam bahasa simpelnya kita rasa subhanallah tahun 2020 meninggalkan kita dengan sangat cepat. Allahu Akbar. Maka tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, maka mereka yang tidak mengisi tahun 2020 mereka dengan kebaikan, dengan perkara-perkara positif, itu akan menyebabkan kita rasa tidak bersedia untuk masuk tahun 2021. Berapa ramai yang rasa macam tu? Okey, so pagi ni seperti biasa, mohon untuk anda yang konsisten dan committed bersama dengan sesi Morning Doc setiap pagi. Okey, mungkin 300 hari, mungkin 200 hari dan mungkin juga 400 hari seperti saya, 400 hari lebih seperti saya. Mohon untuk komen anda menonton daripada mana, anda menonton bersama siapa. Dan anda boleh komen juga pagi ni anda makan pagi apa menunya. Okey, so pagi ni juga anda boleh catatkan anda sedang menyelesaikan master ataupun PhD anda daripada universiti mana. Dengan hanya mencatatkan I love UTMKL DSE. Okey, anda hanya boleh catat, anda mungkin hanya mencatatkan I love UTM Kejuruteraan. Dan juga pada pagi ini untuk kita ambil semangat untuk melangkah tahun baharu. Okey, jom kita ramai-ramai anda boleh catatkan mungkin lebih kurang kajian anda tentang apa? Lebih kurang kajian anda tentang apa? Okey, so pagi ini terima kasih kepada anda yang menonton mungkin kali yang pertama. Anda yang menonton kali pertama. Okey, anda boleh munculkan diri anda dengan hanya menulis Assalamualaikum. Assalamualaikum kawan-kawan. Cukup. Supaya apa? Apabila anda aktif pada waktu pagi, mudah-mudahan keseluruhan fizikal anda akan terus aktif untuk sepanjang hari. Dan mudah-mudahan untuk kita melangkah dengan energi dan impact yang luar biasa untuk tahun 2021. Okey, dan kepada para platinum saya, kita telah mula boleh menulis. Okey, kita telah mula boleh menulis. Okey, hashtag we are platinum premier 200 kali. We are platinum premier 200 kali. Okey, itu untuk anda yang berada dalam Platinum X. Anda boleh nyatakan, anda boleh komen banyak-banyak pada pagi ini. We are Platinum Premier 200 kali. Alright. Dan kepada para Platinum M dan S, hari ini anda boleh tulis, okey, hashtag We are Platinum Elite 100 kali. Alright. Okay, we are Platinum Elite 100 kali. Alright, terima kasih. Okay, so pagi ni tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian.
anda boleh nyatakan, anda boleh nyatakan berapa jamkah lagi kita akan melangkah ke tahun 2021. Alright, ada yang menyatakan Irma Sharlina bagi tahu sarapan hari ini bawah tudung saji ada pulut kuning, ada kari ayam, ada lempeng pisang. Ini dah macam kenduri kesyukuran. Okay, alright. Okay, terima kasih kepada anda yang telah mencatatkan hashtag We Are Platinum Premier 200 kali. Amazing. Okay. Dan anda juga boleh terus mencatatkan hashtag We Are Platinum Elite 100 kali. Alright. So, pagi ini tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, untuk kita mulakan perkongsian kita pada pagi ini, anda boleh tulis di kaca skrin berapa jam lagikah kita akan melangkah ke tahun 2021. Okey, berapa jamkah lagi kita akan melangkah ke tahun 2021. Alright. Okey. Boleh bantu saya, anda boleh catatkan berapa jamkah lagi kita akan melangkah ke tahun 2021. Come on. Dan sementara kita menantikan anda mencatatkan berapa jamkah lagi, anda boleh bantu saya pada pagi ini untuk tag kawan-kawan anda yang telah hadir seminar nak ubah tesis. Di manakah mereka? Okey, di manakah mereka? Okey, adakah mereka join session Morning Doc pada pagi ini? Okey. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, dan juga anda boleh tekan butang share, anda bantu kami untuk tekan butang share dan tolong sharekan Morning Doc ini dalam tempat-tempat di mana mereka itu sedang buat master dan juga PhD. Terima kasih. Okey, so anda boleh bantu saya berapa jam lagi kita akan melangkah ke tahun 2021. Come on, come on. Okey, right. Okey. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Kenapa saya bertanya kepada anda? Kenapa saya bertanya kepada anda berapa jam lagi kita akan melangkah ke tahun 2021? Okey, so mohon bantu kami sebelum kita bercakap kepada anda, sebelum kita bantu anda pada pagi ini. Okey, ramai yang tulis, ada yang tulis 46 jam, ada yang tulis 100 jam. Hello, come on. Yang mana satu ni? Okey, kepada anda yang sedang buat PhD matematik, tolong komen. Okey, so pagi ni berapa ramai yang macam terkejut? Kita bukan lagi bercakap tentang bulan, tahun, minggu, tetapi kita bercakap tentang jam. Tuan-tuan, saya ulang balik. Pada pagi ini saya bertanya kepada anda, berapa jam lagikah kita akan melangkah masuk tahun 2021? Nampak? Okey, terima kasih Sariati Azman. Sangat detail. Okey, Cik Puan Sariati Azman. Tepukan untuk Cik Puan Sariati Azman. Amazing. Okey, Sariati Azman menyatakan 63 jam 45 minit. Wow, amazing. Dan kalau boleh mungkin tuliskan sekali dengan saatnya. Wow. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, nampak tak tuan-tuan dan puan-puan? Pada hari ini saya tidak lagi bercakap kepada anda tentang bulan. Berapa bulan lagi untuk melangkah tahun 2021? Berapa minggu lagi untuk kita melangkah tahun 2021? Tetapi pada pagi ini saya bercakap kepada anda, saya bertanya kepada anda berapa jam lagi kita akan melangkah masuk tahun 2021. Alright, so pagi ini tuan-tuan dan puan-puan, apa kata kalau kita mulakan dengan satu cerita? Okay, so pagi ini berapa ramai nak dengar satu cerita? Come on. Anda boleh komen. Okay, anda boleh komen. Berapa ramai nak dengar cerita pagi ini? Okay, kalau di UK, okay, menurut Fauzi Said, okay, yang menonton daripada Cambridge University, UK, 71 jam 45 minit. Ha, nampak tak? Okay, mereka agak lewat sedikit berbanding kita. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, kita bercakap tentang jam untuk melangkah masuk ke tahun baru.
dan emosi kita akan pastinya berbeza-beza. Betul ke betul? Pastinya emosi kita berbeza-beza. Dan kalau saya boleh tanya kepada anda, adakah emosi anda untuk melangkah masuk tahun 1975 sama seperti sekarang? Tua sangat tu. Alright, adakah emosi anda, perasaan anda, jiwa anda, semangat anda untuk melangkah masuk tahun 2000, adakah sama seperti sekarang? Okey, terima kasih kepada IR Husaini, salah seorang insan terjenius di Malaysia. Okey, 63 jam 42 minit 20 saat. Alright, tuan-tuan dan puan-puan, adakah perasaan you melangkah masuk tahun 1980 sama seperti sekarang? Baik, tuan-tuan dan puan-puan, adakah emosi anda melangkah masuk tahun 2010 sama seperti sekarang? Okey, berapa ramai pagi ni yang rasa emosi you sangat berbeza? Tolong komen. Berbeza sangat dok. Alright. Sebab dok, tahun 2010, I am nowhere. Contoh. Dan sekarang, sama juga dok. I am nowhere. Alright. Baik, tuan-tuan dan puan-puan. Subhanallah, kenapakah emosi kita berbeza-beza? Kenapa emosi kita tahun untuk melangkah tahun 2020 tempoh hari, emosi kita berbeza dan sekarang hari ini berbeza? Baik, tuan-tuan dan puan-puan, siapa nak tahu? Okey, siapa nak tahu kenapa berbeza-beza? Okey, kenapa berbeza? Kenapa emosi kita berbeza? Kenapa perasaan kita berbeza? Okey, yang membezakan kita adalah kerana tindakan kita. Okey? Yang membezakan kita adalah tindakan kita. Okey, tindakan dalam bentuk mindset, tindakan dalam bentuk physical dan tindakan dalam bentuk spiritual. Itu akan menentukan bagaimanakah emosi kita saat ini sebelum melangkah ke tahun baru. Okey, berapa ramai yang faham? Okey, dan kalau boleh, anda boleh komen di kaca skrin. Anda boleh komen di kaca skrin. Apakah emosi anda sebelum masuk tahun 2020 yang lepas? Okey, sebab kalau tahun 80, tahun 2000, tahun 2010, jauh sangat. Jauh sangat. You mungkin tak boleh ingat dah. Okey, dan now apa kata kalau anda yang menonton pada pagi ini, anda catatkan apakah emosi anda sebelum anda melangkah masuk tahun 2020. Come on. Okey, apakah emosi you sebelum melangkah masuk tahun 2020? Itu mungkin umum. Okey, anda boleh catatkan emosi umum you. Mungkin you boleh tulis, seram dok nak langkah tahun 2020. Oh, saya menangis dok nak melangkah masuk tahun baru 2020 dok. Sebagai contoh. Okey, anda boleh tulis, apakah emosi you sebelum melangkah masuk tahun 2020? Mungkin seram, mungkin takut, mungkin kecewa, mungkin rasa tak bersedia. Okey, you boleh tulis. Okey, you boleh tulis di kaca skrin. Alright, terima kasih. Baik, dan jika sekiranya saya tanya kepada you, apakah emosi you ketika nak masuk melangkah tahun 2020 terhadap journey master PhD you? Terhadap journey master PhD you. Apakah perasaan you? Okey, apakah perasaan you? Apakah jiwa you? Okey, sebelum you nak melangkah masuk tahun 2020 yang berkaitan dengan journey master PhD you. Ha, nampak tak? Nampak tak? Alright, you akan dapat baca macam-macam perasaan. Betul ke betul? Baik, soalan saya, adakah emosi anda tahun ini untuk melangkah tahun 2021, adakah sama ataupun hampir serupa ataupun berbeza sangat berbanding emosi you sebelum melangkah masuk tahun 2021? Okey, adakah sama perasaan you tahun sekarang yang hampir yang kurang yang berbaki kurang daripada 60 jam ni berbanding dengan tahun di awal
untuk melangkah masuk tahun 2020 tempoh hari. Alright. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, kenapa berbeza? Dan pada pagi ini, tuan-tuan dan puan-puan, kita nak mulakan dengan satu cerita. Boleh ke boleh? Adakah anda sanggup bersabar dengan saya? Alright. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita bercakap tentang kisah para nabi. Okey, kisah para nabi. Dan para nabi ni, tuan-tuan dan puan-puan, sangat ramai. Sangat ramai. Okey, baik. Tuan-tuan dan puan-puan, dan salah satu nabi yang luar biasa yang mana masuk diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran adalah kisah Nabi Yaqub alaihi salam. Okey, kisah Nabi Yaqub alaihi salam. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, apa yang menariknya adalah Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ujian kepada Nabi Yaqub alaihi salam. Okey, ujian yang berat. Okey, ujian yang berat di mana Nabi Yaqub alaihi salam telah kehilangan anaknya siapa? Anaknya Yusuf alaihi salam. Okey, Nabi Yusuf alaihi salam telah hilang. Okey, secara kita panggil secara terancang. Okey. Dan Allah Subhanahu Wa Taala nak bantu kita yang hadir, yang hidup kemudian untuk belajar sesuatu. Baik, di mana Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan satu ujian berat kepada Nabi Yaqub alaihi salam, di mana Nabi Yaqub telah kehilangan anaknya Yusuf alaihi salam lebih daripada 40 tahun. Arba'ina sana. Okey, Nabi Yaqub alaihi salam telah kehilangan anaknya Nabi Yusuf alaihi salam lebih daripada berapa tahun? 40 tahun. Bukan 60 jam seperti sekarang yang mana kita akan counting New Year. Tuan-tuan, 40 tahun lebih. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, apakah yang saya nak cuba cakap kepada you? Tuan-tuan, Al-Quran mencatatkan, okey, ketika Nabi Yaqub kehilangan anaknya Yusuf alaihi salam lebih daripada 40 tahun, tuan-tuan dan puan-puan, sehingga menyebabkan Nabi Yaqub menangis sehingga matanya buta. Allahu musta'an. Allahu akbar. Allahu akbar. Tuan-tuan, cuba anda bayangkan bagaimanakah keadaan Nabi Yusuf alaihi salam untuk melangkah masuk tahun baru. Hari baru, minggu baru, jam yang baru. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Ada satu watak yang kita patut belajar daripada Nabi Yaqub alaihissalam. Tuan-tuan, kata riwayat, Nabi Yaqub alaihissalam di saat diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan dan puan-puan, yang keluar daripada mulut Nabi Yaqub alaihissalam apa dia? Fasabrun jamin, fasabrun jamil, wallahul musta'an. Allahu akbar. Allahu akbar. Tuan-tuan dan puan-puan, Nabi Yaqub alaihissalam hanya mengucapkan fasabrun jamil wallahul musta'an. Allahu akbar. Allahu akbar. Tuan-tuan dan puan-puan, dan kalau anda buka Al-Quran, Nabi Yaqub alaihissalam telah pun dicatatkan oleh Al-Quran dalam surah Yusuf 86. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi Yaqub ni mulutnya cakap apa? Innama ashku bassi wa huzni ila Allah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, Nabi Yaqub alaihi salam hanya mengucapkan fasabrun jamil wallahul musta'an. Maka sesungguhnya sabar itulah yang paling amazing, yang paling luar biasa. Wallahul musta'an, dan Allah lah sebaik-baik penolong. Allahu akbar. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Berapa ramai yang dapat tangkap sesuatu apa yang saya cuba sampaikan pada pagi ini? Tuan-tuan dan puan-puan, anda mungkin boleh kata, "Dak, bolehlah, itu nabi. Kami orang biasa." Tuan-tuan, subhanallah, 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 subhanallah. Tuan-tuan dan puan-puan, walaupun mereka para anbiya, tuan-tuan dan puan-puan, ujian para anbiya jauh beratus kali ganda lebih dahsyat daripada kita.
Tuan-tuan, kita baru diuji dengan apa? Tesis yang meninggal 6 bulan. Kita baru diuji dengan kehilangan tesis 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun, 6 tahun, 8 tahun, 10 tahun. Soalan saya, adakah sepanjang anda kehilangan tesis, Nabi Yaakob kehilangan apa? Nabi Yaakob kehilangan anak yang paling dia sayang. Dan ada riwayat menyebut bahawa Nabi Yaakob tidak kehilangan Yusuf seorang, tetapi Nabi Yaakob juga kehilangan seorang lagi anaknya, Benyamin. Wallahu ta'ala alam. Anda boleh semak riwayat. Tuan-tuan dan puan-puan, kita hanya, you mungkin kehilangan muka surat. You kehilangan muka surat, okay, baki lagi 100 halaman, mungkin 6 tahun. You mungkin baru kehilangan eksperimen yang tak jadi-jadi sejak 6 tahun yang lepas. You mungkin kehilangan SV. SV pertama you pencen dan terpaksa tukar SV baru. Kehilangan lah, babe. Soalan saya, adakah di saat you kehilangan thesis you, you kehilangan SV you, you kehilangan semester you, you kehilangan biasiswa you, you kehilangan eksperimen you, adakah you membaca fasabrun jamin, fasabrun jamil, wallahul musta'an? Hah, berapa ramai pagi ni yang dapat belajar sesuatu? Pagi ni berapa ramai yang rasa apa yang saya cuba deliver pagi ni memberi impact kepada you? Ada kaitan dengan journey master PhD you? Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. So, kesimpulan saya pada pagi ini, tuan-tuan dan puan-puan, subhanallah, fasabrun jamil. Sabar itu satu benda yang amazing, yang sangat amazing, yang sangat awesome. Tuan-tuan dan puan-puan, suka untuk saya rap kepada anda 3 poin pada pagi ini. Berapa poin? 3 poin. Okey, baik. Yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan, yang pertama adalah Nabi Yaakob mengajar kita. Nabi Yaakob, kisah Nabi Yaakob mengajar kita yang pertama adalah kita bukan mangsa silam kita. Kita bukan mangsa silam kita. To be specific, tuan-tuan dan puan-puan, sebelum kita melangkah tahun 2021, kita bukan mangsa tahun 2020. Ha, berapa ramai yang faham? Tuan-tuan dan puan-puan, kita bukan mangsa tahun 2020. Ha, tolong tengok orang sebelah you dan angkat tangan macam ni. Kau dah kenapa? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Musta'an. Tuan-tuan dan puan-puan, anda bukan mangsa silam tahun 2020 dan anda juga bukan mangsa silam tahun 2019, 2018. Lu fikirlah sendiri. Tuan-tuan, jangan pernah rasa kita ini mangsa zaman silam kita. Tuan-tuan, Nabi Yaakob alaihissalam sentiasa positif kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, tafaul. Tafaul, bukan tasyaum. Okey, Nabi Yusuf, Nabi Yaakob tafaul. Ah, yang tu saya explain lain kali. But the thing is, tuan-tuan dan puan-puan, Nabi Yaakob tidak pernah merasakan itu sebagai mangsa. Nabi Yaakob tak pernah kata beliau mangsa silam beliau. Tidak sama sekali. Bahkan Nabi Yaakob sentiasa cakap fasabrun jamil wallahul musta'an. Allahu Akbar. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, kita diuji. Pernah tak anda diuji? Okey? Pernah tak anda diuji tiba-tiba kenderaan anda rosak, kereta anda rosak, motosikal anda rosak dan bila anda hantar ke kedai, tiba-tiba selesai repair, bil keluar. Okey, bil repair tu keluar, bengkel keluarkan bil. Dan you terperanjat. You terperanjat tengok jumlah yang you kena bayar. Tuan-tuan, bayangkan duit simpanan you yang you simpan mungkin bertahun-tahun tiba-tiba hilang begitu saja, lenyap begitu saja. Sedih tak? Sedih, of course. Tuan-tuan, tetapi kita mesti ajar diri kita untuk tukar mindset. Of course sedih.
Tuan-tuan, Nabi Yaakob sedih. Sedih sehingga buta matanya. Tetapi tidak menghilangkan sangka baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, tidak menghilangkan sangka baik baginda kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Buktinya apa? Nabi Yaakob mengucapkan fasabrun jamil wallahul musta'an sentiasa. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, apa kata kalau tukar? Okey, mungkin kena bayar yang sangat banyak untuk bil kenderaan anda ataupun apa sahajalah, mungkin kehilangan wang. Okey, bagi pelajar master PhD, mungkin kehilangan apa? Kehilangan macam-macam benda. Tuan-tuan dan puan-puan, tukar mindset kita. Kita kata kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ini adalah satu benda yang Tuhan bagi kepada aku untuk memadamkan dosa-dosa aku. Dan yang kedua, kerana Allah Subhanahu Wa Taala sayang kepada aku dan Allah nak bagi banyak lagi benda yang lebih baik. Tuan-tuan, itulah watak-watak calon master PhD yang ada apa? Tolong sambung. Yang ada apa? Okey, yang ada apa? Tolong komen. Yang ada angkat tangan macam ni, letak dekat dada, yang ada iman. Berapa ramai yang faham? Okey, berapa ramai yang faham? Okey, dan Nabi Yaakob ajar kita innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Tuan-tuan, Nabi Yaakob ajar kita apa? Apabila dia terima cabaran, maka Nabi Yaakob kata kepada Allah Ta'ala lah, aku mengutarakan, aku merintih, aku bercakap, apa dia? Ashku bathi wa huzni, kesukaran aku, kesedihan aku, hanya aku bercakap kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Berapa ramai yang faham? Okey, poin yang kedua saya pada pagi ini. Okey, poin yang kedua saya pada pagi ini adalah, tuan-tuan dan puan-puan, berkenaan dengan speed, kepantasan. Tuan-tuan dan puan-puan, kejayaan cintakan kepantasan. Sentiasalah kejayaan cintakan kepantasan. Contoh, jika kita pantas untuk kembali kepada Tuhan, pantas untuk bertaubat sebagai contoh. Kita pantas untuk minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, ini akan memberikan sinar sukses kepada kita. Tuan-tuan, kejayaan sentiasa berkawan baik dengan kepantasan. Ini poin yang kedua. Tuan-tuan, Nabi Yaakob alaihissalam apabila dapat berita kehilangan Nabi Yusuf alaihissalam, Nabi Yaakob pantas kembali kepada Allah Azza wa Jal. Nabi Yaakob pantas lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan-puan, saya ulang suara, kejayaan sentiasa cintakan kepantasan. Tuan-tuan, kita ni nak buat satu keputusan, lambat, tuan-tuan, sangat lambat, terpaksa kira bintang, bulan, sedangkan kita dah tengok result. Dan pagi ni saya nak berikan tepukan dan doa khusus kepada para platinum saya. Alhamdulillah, kerana you sangat pantas. Dan pagi ni you boleh tengok, saya nak minta tolong pasangan, okay, pasangan syurga ini, okay, saudara Zakirun dan Latifah. Okay, cuba you tengok dua insan ni. Dan mohon untuk Zakirun dan juga Latifah catatkan sesuatu, adakah you pantas untuk buat keputusan, dan akhirnya Tuhan bagi rezeki apa kepada you sekarang. Tuan-tuan dan puan-puan, suka untuk saya fahamkan you. Okey, saya minta kepada Zakirun dan juga Latifah pada pagi ini, tolong tulis something, adakah kesan daripada you cepat buat tindakan, you pantas buat keputusan. Okey, untuk menjadi salah seorang platinum, keluarga platinum ini, adakah you telah dapat result yang luar biasa now? Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian. Subhanallah, kenapa, okey? Saya nak bagi you satu soalan lah tentang kepantasan. Tuan-tuan dan puan-puan, kenapa manusia berlumba-lumba untuk mencipta kenderaan-kenderaan terpantas?
ataupun secara mudahnya, kenapa manusia sentiasa ada keinginan untuk mendapatkan benda-benda yang pantas? Right, tuan-tuan dan puan-puan, kenapa? Kenapa manusia ni sentiasa berlumba-lumba untuk mencari benda-benda pantas? Kenderaan yang pantas, okey, menjadi seorang doktor yang pantas. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, kenapa? Kenapa? Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita membaca kisah Nabi Sulaiman alaihissalam, okey, jika sekiranya kita membaca kisah Nabi Sulaiman alaihissalam, tuan-tuan dan puan-puan, dalam kisah Nabi Sulaiman alaihissalam, apabila Ratu Balqis, okey, memberikan kita panggil permohonan untuk menghadap Nabi Sulaiman alaihissalam, Nabi Sulaiman pun cintakan kepantasan. Okey, Nabi Sulaiman pun cintakan kepantasan. Ketika Nabi Ratu Balqis, okey, nak melawat, okey, kita panggil apa, lawatan rasmi lah kot. Okey, lawatan orang-orang besar ni kan. Tuan-tuan dan puan-puan, Nabi Sulaiman bertanya kepada rakyat dia termasuk jin, siapakah yang mampu untuk pindahkan, okey, pindahkan tron. Okey, pindahkan apa tron? Pindahkan singgasana, singgasana Balqis ni paling cepat. Itu Nabi kot. Tuan-tuan dan puan-puan, apa jawapan dia? Tuan-tuan dan puan-puan, okey, ini bukan sesi ataupun siri marilah bercerita. Nak bagi faham. Tuan-tuan dan puan-puan, subhanallah, memang manusia cintakan kepantasan. Itu fitrah, tuan-tuan dan puan-puan. Kesemua manusia cintakan kepantasan. Okey, nak cepat jadi kaya. Okey, dan tak ada orang yang nak cepat jadi miskin. Betul ke betul? Nak cepat kahwin. Okey, berapa ramai dalam skrin ni yang pernah berkahwin? Yang pernah berkahwin dan sekarang pun masih pernah berkahwin. Ha. Berapa ramai yang setuju you nak cepat-cepat kahwin? Tolong komen. Dan bila dah kahwin, pula nak cepat-cepat bercerai. Pula. Subhanallah. Tuan-tuan, manusia ni memang fitrah dia sukakan kepantasan. Sebab itulah bila you membaca Al-Quran, you membaca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bercakap tentang syurga, tuan-tuan, kepantasan itu adalah ciri-ciri syurga. Tuan-tuan, kalau boleh nak kahwin cepat, kalau boleh nak anak cepat, okey, kalau boleh nak grad cepat, maknanya join Dr. Rocket semalam, okey, semalam join saya, itu pun join apa? Join MST. Hanya join program MST, mudahnya siapkan thesis. Dengan harapan apa? Semalam join, esok konvo. Kau dah kenapa? Tuan-tuan, dan saya tak boleh marahkan anda. Dan saya tak boleh kata you salah. Itu memang fitrah manusia. Tuan-tuan, tolong habaq dekat orang sebelah you. Itu memang fitrah, babe. Semua nak cepat. Tuan-tuan dan puan-puan, dan cepat ini adalah milik yang Allah Ta'ala letakkan, ciri-ciri yang memang ada pada syurga. Okey, sebab orang-orang syurga, mereka terlintas di hati mereka untuk dapat something, Allah terus bagi, pantas. Tuan-tuan dan puan-puan, orang-orang dalam syurga, mereka sentiasa ada keinginan untuk mendapat kepantasan. Okey? Nak cepat. Tuan-tuan, that's why, kedai-kedai yang sangat ramai orang, apa dia? Fast food. Betul-betul? Fast food. Dan kebanyakan kedai-kedai makan ni, yang mana kalau mereka slow dalam menghantar makanan mereka, insyaAllah itu kali pertama dan itu kali terakhir customer akan order. Faham? Alright, berapa ramai yang faham? Okay, so pagi ni berapa ramai yang belajar sesuatu? Okay, so pagi ni berapa ramai yang belajar sesuatu? Baik, tuan-tuan dan puan-puan, apakah yang saya cuba deliver? Tuan-tuan dan puan-puan,
Okey, bila bercakap tentang kepantasan dan speed ini, tuan-tuan dan puan-puan, manusia yang tinggal atas muka bumi ini, kita manusia, kita makhluk Tuhan, tuan-tuan dan puan-puan, kita mungkin nak capai impian kita lambat, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau you tanya kepada para platinum saya, kalau you tanya kepada para platinum yang menonton pada pagi ini, yang committed dan fokus, tuan-tuan, mereka sabar dengan proses. Ada yang siapkan draft yang pertama mungkin 40 hari, 30 hari, 20 hari, ada yang 3 hari, berbeza-beza. Tuan-tuan dan puan-puan, namun demikian, yang menyebabkan mereka masih capai apa yang mereka nak capai adalah kepantasan mereka buat keputusan. Tuan-tuan, untuk manusia di bumi ini, Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita peluang. Apa dia? Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita peluang kepantasan untuk buat keputusan. Dan orang yang terhege-hege, terkial-kial, okey, tersentut-sentut, okey, terkentut-kentut kalau ada, minta maaf. Terhege-hege nak buat keputusan. Tuan-tuan, bila kita terhege-hege buat keputusan, sedangkan result depan mata, result depan mata, terhege-hege, kira bulan, bintang, kira berapa kali hari raya baru nak buat keputusan, tuan-tuan dan puan-puan, maka lagi lambatlah engkau capai apa yang kau nak capai. Okey, berapa ramai yang faham? Okey? Okey, berapa ramai yang belajar sesuatu pada pagi ini? Tolong komen, kami belajar sesuatu dah. Tuan-tuan, kita kena sentiasa cintakan apa? Kena sentiasa cintakan kepantasan untuk buat keputusan. Kepantasan untuk buat keputusan. Sebab result yang you akan dapat kerana kepantasan buat keputusan. Dan anda tak perlu percaya. Dan anda tak perlu percaya. Okay? So pagi ni, adakah anda belajar sesuatu? Okay? Sebab result yang best, dia tak suka kepada orang yang lambat buat keputusan. Tuan-tuan, result yang best ni, result yang dahsyat-dahsyat ni, tak suka kepada orang yang lambat buat keputusan. Ha, tolong tulis. Yang ini wajib tulis. Okey? Kejayaan tidak suka kepada orang yang terhege-hege buat keputusan. Tuan-tuan, jika sekiranya sayalah, okey? Mungkin contoh ni untuk saya. Jika sekiranya saya lambat buat keputusan untuk bantu para pelajar master PhD, agak-agaknya di manakah anda sekarang? Okey, nak kira orang kutuk, nak kira orang fitnah, nak kira orang benci, nak kira bulan bintang, dan saya lambat buat keputusan, agak-agaknya di manakah anda pagi? Alright. Dan yang terakhir, yang ketiga. Okey, berapa ramai nak poin yang ketiga? Okey, berapa ramai yang nak poin yang ketiga? Kalau tak nak, kita end up session. Tak ada masalah. Alright. Baik, tuan-tuan dan puan-puan. Dan yang ketiga pada pagi ini adalah, tuan-tuan dan puan-puan, kita belajar daripada Nabi Yusuf, Nabi Yaakob alaihissalam dan Nabi Sulaiman alaihissalam. Apa dia? Tuan-tuan dan puan-puan, kita kena sentiasa bersangka baik untuk masa depan kita. Okey, kita kena sentiasa bersangka baik untuk masa depan kita. Tuan-tuan, dan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, semalam para platinum premier kita, semalam kita ada Zoom. Betul ke betul? Tuan-tuan dan puan-puan, dan Zoom yang saya bagi semalam, Zoom yang kita berkumpul semalam dalam sesi Zoom semalam, itu adalah bonus untuk anda. Itu adalah bonus untuk anda tahun 2020. Dan ramai yang terkejut kenapa ada Zoom semalam. Kenapa saya masih buat Zoom semalam? Tuan-tuan, sebab saya mengklasifikasikan diri saya sebagai orang, sebagai makhluk, sebagai manusia yang cepat buat keputusan. Tuan-tuan, saya tak akan ambil masa lama untuk buat keputusan. Berapa ramai yang faham? Tuan-tuan,
saya sentiasa bersangka baik dengan masa depan saya, alhamdulillah. Anda bagaimana? Dan saya sentiasa bersangka baik kepada para platinum saya. Okey, kepada para platinum saya, saya sentiasa bersangka baik dengan mereka. Mereka akan dapat capai banyak benda tahun hadapan, insyaAllah. Dan buktinya, semalam telah saya guide mereka. Semalam saya telah guide mereka banyak perkara yang besar-besar untuk mereka berhadapan dengan tahun 2021. Okey, kepada para platinum yang join sesi Zoom semalam, kepada para platinum yang join sesi Zoom edisi terakhir 2020 semalam, tolong komen. Berapa markah you nak bagi untuk konten yang kita share dengan you semalam? Okey, berapakah markah yang you nak bagi untuk sesi Zoom semalam yang kita buat secara khusus untuk you, yang saya decide serta-merta untuk buat Zoom dengan you walaupun kepenatan nak ubatisis belum selesai? Okey, walaupun tim saya mereka kerja sangat penat, terutamanya yang jaga video ni. Okey, anda boleh doakan tim saya Firdaus ni diberikan rezeki yang melimpah-limpah, insyaAllah. Diberikan ketenangan, diberikan bahagia. Okey, diberikan kegembiraan, insyaAllah. Sebab tim video saya, Firdaus, Ajmal, mereka sangat penat. Tetapi mereka masih lagi boleh run morning doc saya. Mereka masih lagi boleh run banyak benda. Okey? Because sejak mereka join saya, mereka dah tak dapat rehat. You faham tak? Sebab apa? Mereka faham, dunia ni bukan untuk berehat, babe. Dunia ni bukan untuk berehat, babe. Dunia ni untuk berjuang. Dan kita berjuang dengan cara kita. You faham tak? Kita berjuang dengan cara kita. Okey, dan kepada anda yang join sesi Zoom semalam, tolong komen. Adakah, berapa markah you nak bagi kepada sesi Zoom Platinum Premier semalam? Dan berapa ramai yang rasa dalam sesi Zoom semalam, you nampak lebih jelas ke mana nak pergi untuk tahun 2021? Okey, dan sesi Zoom semalam, berapa ramai yang rasa you semakin ada energi yang tinggi untuk menghadapi tahun 2021? You semakin jelas, semakin clear apa nak capai tahun depan. Okey, itu pun ada lagi janji yang saya nak bagi dekat you, saya belum deliver. Kerana apa? Kerana komitmen you. Kerana komitmen you. Okey, kerana komitmen you. Okey, lu fikirlah sendiri, bak kata Nabil. Okey, yes, berjuang sampai jadi. Okey, tepukan untuk diri anda, berjuang sampai jadi. Tuan-tuan, orang-orang beriman, mereka takkan berhenti daripada bekerja. Mereka takkan berhenti daripada bekerja sehingga Allah Subhanahu Wa Taala kata, you have to stop. Yang mana Allah Ta'ala mungkin ambil kesihatan mereka ataupun Allah Subhanahu Wa Taala ambil nyawa mereka. Ketika itulah baru mereka berhenti daripada serve the people. Okay? Okey, so pagi ni berapa ramai yang belajar sesuatu? Dan saya rap balik, tuan-tuan dan puan-puan, yang pertama yang kita belajar pada pagi ini adalah kita bukan mangsa tahun 2020. Kita bukan mangsa silam kita. Okey, mungkin dulu thesis kita meninggal dan now tidak lagi, kita ubah, new me. Dan yang kedua, kejayaan cintakan kelajuan. Kejayaan cintakan kepantasan dan kejayaan cintakan speed. Dan pagi ni kita fokus kepada apa? Kepantasan untuk buat keputusan. Kepantasan untuk buat keputusan akan menentukan apa yang you akan capai tahun 2021. Dan kalau anda tak percaya, anda simpan video saya pada pagi ini. Kalau anda tak percaya, anda simpan video saya pada pagi ini, insyaAllah, jika kita panjang usia, tuan-tuan, kita ada, kita panggil sebagai apa? Kita panggil sebagai kapsul masa. Okey, anda simpan video saya pada pagi ini, anda simpan video saya pada pagi ini, morning doc sesi pada pagi ini anda simpan, anda jadikan dia memori dan anda tulis something
sebagai kapsul masa anda. Kalau anda tak percaya, insya Allah tahun hadapan, tarikh yang sama, bila saya bercakap kepada anda tahun hadapan, insya Allah Allah Ta'ala panjangkan usia kita. Tuan-tuan dan puan-puan, cuba tengok apakah result anda saat itu. Okey? Cuba tengok apakah result you ketika itu. Okey? Tahun hadapan, tarikh yang sama, cuba tengok. Okey? Cuba tengok siapakah you ketika itu. Baik. Sebab apa? Tuan-tuan, cuba tengok. Anda boleh pergi ke YouTube channel Dr. Rocket. Anda boleh pergi ke YouTube channel Dr. Rocket. Di situ ada, kita telah postkan video journey PhD Dr. Mazidah Rejab. Anda bayangkan, semalam, tarikh yang sama, Mazidah buat keputusan sangat cepat ketika kawan-kawan beliau, 31 orang terhege-hege, skeptical untuk buat keputusan. Dan apa yang berlaku? Dr. Mazidah Rejab telah capai impian. Dan kawan-kawan beliau masih lagi terhege-hege. Dan jika sekiranya pagi ini di kalangan yang menonton anda adalah kawan-kawan Mazidah Rejab yang join nak ubah tesis tahun lepas, tarikh yang sama, tolong komen di manakah anda sekarang. Okey? Dan pagi ni tolong simpan video ni, tolong simpan video ni sebagai apa? Sebagai kapsul masa anda. Tahun hadapan, tarikh yang sama, tolong tengok balik. Dan tolong nilai di manakah anda tahun hadapan. Dan yang terakhir adalah, sentiasa bersangka baik. Okey, sentiasa bersangka baik untuk masa hadapan. Okey, sentiasa sangka baik dengan Tuhan. Sebagaimana Nabi Ya'qub alaihissalam yang sentiasa mengungkapkan, fasabrun jamil wallahul mustan. Allahu akbar. Allahu akbar. Okey, dan yang terakhir pada pagi ini, insya-Allah, kepada anda yang menonton saat ini, insya-Allah jumpa kami. Okey, di malam tahun baharu, jumpa kami di malam tahun baharu, di mana kita akan ada sedikitlah sedikit aktiviti sambutan kesyukuran. Okey, sambutan kesyukuran dan kita panggil kita amanah lah, amanah untuk tahun baru 2021 akan ada a few activity. Dan tolong stay tune untuk announcement yang mana kita akan jumpa anda pada malam tahun baharu. Dan jika sekiranya anda rasa apa yang saya share pada pagi ini memberi impact kepada journey master PhD anda, tolong tekan butang share, tolong tag kawan-kawan anda. Dan terima kasih kepada 300 plus-plus mata yang menonton pada pagi ini. Amazing. You are amazing. You are great. You are awesome. Amazing. Okay, so jumpa anda petang nanti insyaAllah dalam spontan bersama dengan saya. Okay, take care everyone. Kita masih lagi berperang dengan COVID-19. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala angkat wabak ini. Dan Allah Ta'ala temukan rawatannya insya-Allah secepat mungkin. Untuk apa? Untuk kita grow. Untuk kita grow insya-Allah. Okey, seperti biasa anda belajar Dr. Rakaat Urus. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.